pagi ini, mari kita serahkan hidup kita kepada Yesus Tuhan kita dengan menyanyikan lagu pujian Bagaikan Bejana. Bagaikan bejana, siap dibentuk, demikian hidupku di tanganmu. Dengan urapan kuasa Roh-Mu, ku dibaharui selalu. Jadikan ku Allah dalam rumah-Mu, inilah hidupku di tangan-Mu. Bentuklah seluruh kehendak-Mu, pakailah sesuai rencana-Mu. Ku mau seperti-Mu, Yesus, disempurnakan selalu dalam segala jalanku, memuliakan nama-Mu. Bagaikan bejana, siap dibentuk, demikian hidupku di tangan-Mu. Dengan urapan kuasa Roh-Mu, ku dibaharui selalu. Jadikan ku Allah dalam rumah-Mu, inilah hidupku di tangan-Mu. Bentuklah seluruh kehendak-Mu, pakailah sesuai rencana-Mu. Ku mau seperti-Mu, Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanku, memuliakan nama-Mu. Ku mau seperti-Mu, Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanku, memuliakan nama-Mu. Bapa di surga, kami ucap syukur ya Tuhan, pada pagi ini kami dapat datang pada Engkau sekali lagi ya Tuhan. Kami serahkan ya Tuhan minda fikiran kami ke dalam tangan Engkau ya Tuhan. Engkau ubahkan pemikiran kami ya Tuhan. Engkau berikan kami ya Tuhan satu pemikiran yang curah ya Tuhan. Pemikiran hanya memikirkan tentang Engkau ya Tuhan. Terima kasih Bapa, terima kasih Tuhan. Kami serahkan waktu ini dari pagi hingga petang ataupun malam nanti ke dalam tangan Engkau. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Shalom sekali lagi ya, saudara dan saudari. Pada pagi ini kita akan melihat satu tema, yaitu berhentilah menipu diri sendiri. Yaitu diambil daripada Yakobus pasal 1 ayat 19 hingga 27. Saya akan menjemput saudari Mary untuk membacakan firman Tuhan pada pagi ini. Saudara-saudara yang aku kasihi, kamu tahu bahawa setiap orang haruslah cepat mendengar, tetapi lambat berkata-kata dan lambat naik marah. Orang yang marah tidak dapat melakukan perkara baik yang mengenakan hati Allah. Oleh itu, buanglah segala kebiasaan buruk dan kelakuan yang jahat.
Berserahlah kepada Allah dan terima firman yang ditanamnya di dalam hati kamu. Kerana firman itu dapat menyelamatkan kamu. Janganlah tipu diri sendiri dengan hanya mendengarkan firman-Nya. Sebaliknya, lakukanlah apa yang difirmankan-Nya. Seorang yang mendengar firman Allah tetapi tidak melakukannya adalah seperti seorang yang melihat dirinya sendiri di depan cermin. Dia menatap dirinya baik-baik, lalu pergi dan langsung lupa akan rupanya. Berita baik itu hukum Allah yang sempurna dan dapat membebaskan manusia. Seorang yang mendalami hukum itu dan melakukannya akan diberkati Allah dalam segala perkara yang dilakukannya, kerana dia tidak hanya mendengar lalu melupakannya. Adalah sesiapa menganggap dirinya beribadah, jika dia tidak mengendalikan lidahnya, maka ibadatnya sia-sia dan dia menipu dirinya sendiri. Menurut Allah Bapa, inilah ibadat yang murni dan sejati. Menolong anak yatim piatu dan baru yang mengalami penderitaan serta menjaga diri supaya tidak dicermati kejahatan di dunia ini. Amin. Penekanan pada bahagian ini ialah bahayanya menipu diri sendiri. Kamu menipu diri sendiri dalam ayat 22, ya, kita dapat lihat. Dia menipu diri sendiri apabila seorang Kristian berdosa kerana iblis menipu dia. Ini merupakan suatu masalah. Tetapi apabila dia menipu dirinya sendiri, masalahnya jauh lebih serius lagi. Ramai orang menipu diri sendiri dengan beranggapan bahawa mereka diselamatkan, padahal sebenarnya tidak. Ya. Pada hari kiamat, banyak orang akan berkata, Ya Tuhan, bukankah dengan nama Tuhan kami memberitakan perkabaran Allah? Bukankah dengan nama Tuhan kami mengusirkan roh jahat serta melakukan banyak mujizat? Tetapi aku menjawab, aku tidak mengenal kamu. Pergilah dari sini, hai kamu yang tidak menaati Allah. Itu adalah kata-kata Yesus sendiri, ya saudara-saudari. Tapi ada orang percaya sejati yang sedang menipu diri sendiri berkenaan dengan kehidupan Kristian mereka. Mereka beranggapan bahawa mereka rohani, padahal sebenarnya tidak. Yang merupakan suatu ciri kedewasaan, iaitu apabila seseorang berani menghadapi diri sendiri secara jujur, mengenal diri sendiri dan mengakui keperluannya. Orang yang belum dewasalah yang berpura-pura. Kamu berkata, kami kaya dan serba cukup. Kami tidak kekurangan sesuatu pun. Ya. Itu hanya perkataan-perkataan mereka yang tidak dewasa dalam Tuhan. Kenyataan rohani dihasilkan dari hubungan yang benar seseorang dengan Tuhan melalui firman-Nya. Firman Tuhan adalah kebenaran. Dan apabila kita sungguh-sungguh berpegang pada kebenaran Tuhan, kita tidak mungkin berbuat curang atau berpura-pura. Dalam ayat-ayat ini, Yakub menyatakan bahawa kita mempunyai 3 tanggungjawab terhadap firman Tuhan. Dan apabila kita memenuhi ketiga-tiganya, maka kita akan menjalani hidup yang secara jujur dengan Tuhan dan manusia. Pertama ialah menerima firman Tuhan, iaitu daripada ayat 19 hingga 21. Yakub menyebut firman Tuhan sebagai firman yang tertanam, yang berarti firman yang ditanamkan, ya, dalam hati kita. Dengan mengutip perumpamaan Tuhan tentang seorang penabur, dia mengumpamakan firman Tuhan sebagai benih dan hati manusia sebagai
tanah. Dalam perumpamannya, Yesus melukiskan 4 macam hati. Ya. Pertama ialah hati yang keras, yang tidak memahami atau menerima firman dan kerananya tidak menghasilkan buah. Yang kedua, hati yang cetek, yang sangat peka tetapi tidak memiliki kedalaman dan tidak menghasilkan buah juga. Hati yang ketiga ialah hati yang bersemak duri, yang tidak sungguh-sungguh bertaubat dan membiarkan dosa menghempitkan firman-Nya. Dan hati yang keempat ialah hati yang subur, yang menerima firman dan membiarkannya berakar dan menghasilkan buah yang berlimpah-limpahan. Nah, ujian akhir dari keselamatan ialah buah. Ini berarti suatu kehidupan yang berubah watak serta perilaku kekristenan dan pelayanan terhadap sesama untuk kemuliaan Tuhan. Buah ini mungkin merupakan jiwa-jiwa yang dimenangkan bagi Kristus. Pertumbuhan dalam kekudusan, kerelaan untuk membagi milik, ya, kita membagi milik kita kepada rakan-rakan seiman kita. Sifat rohani, pekerjaan yang baik dan bahkan pujian-pujian bagi Tuhan. Amal ibadah dapat dibuat. Tetapi di dalamnya tidak ada hidup dan tidak mendatangkan kemuliaan bagi Tuhan. Di dalam buah yang benar terdapat benih yang akan menghasilkan buah yang banyak dan lebih banyak lagi, ya saudara dan saudari. Tapi firman Tuhan tidak akan mendapat bekerja di dalam kehidupan kita kecuali kita menerimanya dengan cara yang benar. Yesus tidak hanya berkata, camkanlah apa yang kamu dengar, melainkan dia juga berkata, perhatikanlah cara kamu mendengar. Ya, kita harus memperhatikan cara kita mendengar. Ramai sekali orang berada di dalam keadaan yang menyedihkan, yaitu sekalipun mendengar, mereka tidak mendengar dan tidak mengerti. Ya, mereka mendengar tapi apa yang memasuki dalam telinga mereka, mereka tidak memahami. Ya. Mereka menghadiri kelas mengkaji Alkitab dan kebaktian-kebaktian di gereja, tetapi nampaknya mereka tidak pernah bertumbuh. Ya, mereka tidak pernah bertumbuh. Apakah ini kesalahan guru atau kesalahan gembala mereka? Barangkali demikian, tetapi kemungkinan juga kesalahan pendengar sendiri, yaitu kesalahan kita sendiri sebagai pendengar-pendengar. Karena kemerosotan dalam kehidupan rohani, orang mungkin menjadi lambat dalam hal mendengarkan. Apabila kita ingin agar benih firman tertanam di dalam hati kita, maka kita harus menaati petunjuk-petunjuk yang diberikan Yakub, ya, kepada kita. Kedua ialah cepat untuk mendengar. Ayat 19. Siapa bertelinga hendaklah dia mendengar. Jadi iman timbul dari pendengaran dan pendengaran oleh firman Kristus. Sama seperti pelayanan yang cepat mendengar panggilan majikannya dan ibu yang mendengar tangisan anaknya. Demikian pula orang percaya harus cepat dengar firman Tuhan. Ada sebuah perumpamaan yang menarik tentang kebenaran ini dalam kehidupan Raja Daud. Daud sedang bersembunyi kerana Bethlehem telah ditakluki oleh Palestin. Dia menginginkan sering tidak menyuruh dikunjungi. Air pengikut-pengikutnya sejuk dari masa pergi kanak-kanak Bethlehem dan sebuah masa untuk mengambil airnya itu. Melainkan dia hanya berkata kepada dirinya sendiri, sekiranya ada orang yang memberi aku minum air dari pergi dari Bethlehem ini yang ada di dekat pintu gerbang. Nah, 3 orang pahlawannya mendengar raja mengeluh menginginkan air itu dan mereka mentaruhkan nyawa mereka untuk mengambil air tersebut. Ya. Mereka hanya mendengar apa yang dikatakan oleh pemerintah mereka itu Raja Daud. Mereka menaruhkan nyawa mereka untuk mengambil air, lalu membawanya kepada raja mereka. Mereka cepat untuk mendengar. Ya. So, saudara dan saudari, kita harus cepat mendengar dan melakukan apa yang Tuhan ingin kita lakukan. Nah, ketiga ialah lambat untuk berkata-kata. Kita mempunyai 2 telinga dan 1 mulut.
Dan ini hendaklah kita mengingatkan kita supaya lebih banyak mendengar daripada berbicara. Seringkali kita berbantah dengan firman Tuhan. Kalaupun tidak dengan kata-kata, paling sedikit dengan di dalam hati kita, ya, fikiran kita. Siapa yang menahan bibirnya berakal budi. Ya. Orang yang berpengetahuan menahan perkataannya. Bukannya lambat untuk berkata-kata. Orang ahli Taurat dalam Lukas ayat 10, pasal 10 ayat 29 malahan berbantah dengan Yesus dan bertanya, dan siapakah sesamaku manusia? Di dalam jemaat yang gereja awal, kebaktian berjalan secara tidak rasmi dan seringkali pendengar berdebat dengan pengkhotbah. Bahkan di antara saudara-saudara seiman yang ditulis surat oleh Yakobus terjadi persengketaan dan pertengkaran, ya, berlaku. Oleh kerana mereka tidak lambat untuk berkata-kata. Mereka bertengkaran kerana mereka tidak lambat untuk berkata-kata. Nah, kenapa ialah lambat untuk marah? Jangan marah kepada Tuhan atau kepada firman-Nya. Ya. Orang yang bertenang itu bijak, tetapi orang yang cepat marah itu bodoh. Kita dapat lihat dalam Amsal, ya, 14:29. Ketika Nabi Nathan dia menceritakan tentang satu perumpamaan atau satu cerita kepada Daud. Seekor anak domba betina yang dicuri kepada Raja Daud. Raja Daud menjadi marah, ya. Anak domba ini diceritakan dalam cerita itu, dia diambil daripada seorang miskin, ya, seorang yang miskin, dan dikorbankan. Kerana orang yang kaya itu dia tidak mahu mengorbankan binatang dia. Dia mengambil daripada orang yang miskin yang sangat sayang kepada domba ini. Dan Raja Daud menjadi sangat marah. Dan Nabi Nathan mengatakan, engkaulah orang itu. Ya, dan Raja Daud dia terus menjadi dia mengetahui kesalahan dia, ya. Dan dia katakan, aku sudah berdosa, ya. Di Taman Getsemani, Petrus lambat untuk mendengar, tapi cepat untuk berkata-kata dan cepat untuk marah. Dan dia hampir membunuh seorang dengan pedangnya. Banyak pertengkaran di dalam jemaat disebabkan oleh sifat yang cepat marah, sifat yang cepat ingin mengeluarkan isi hati kita, sehingga ia mencetuskan satu pertengkaran, satu pergumulan di sana. Ya. So kita harus lambat untuk marah, lambat untuk berkata-kata. Fikir dahulu sebelum apa yang kita keluarkan dari mulut kita. Ya. Sebab apa yang kita keluarkan tidak dapat kita ambil kembali, ya, saudara dan saudari. Kelima ialah hati yang dipersiapkan. Yakub melihat hati manusia sebagai sebuah kebun. Apabila tidak dipelihara, kebun itu hanya menghasilkan rumput liar sahaja. Yakobus mendesak kita untuk mencabuti rumput liar itu dan menyiapkan tanah untuk menanam firman Tuhan di dalam hati kita. So, kebun yang dibiarkan, tidak dipeliharakan, akan ditumbuh oleh rumput-rumput liar. Saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan, ya, kita harus sentiasa menyelidiki hati kita. Ya. Adakah kita membiarkan tanah itu terbiar? Ya. Adakah kita tidak menanam firman Tuhan setiap hari di dalam hati kita, yaitu dibagaikan tanah, ya. Kita harus menanam, ya, benih supaya ia bertumbuh dan menjadi buah. So setiap hari kita harus membaca firman Tuhan, ya, merenungkan firman Tuhan agar ia dapat bertumbuh dalam kehidupan kita, saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan. Dan kita juga harus melakukan, ya, melakukan firman Tuhan, bukan hanya mendengar tapi melakukan. Ya, mendengar firman Tuhan tidaklah cukup, ya, saudara dan saudari. Tapi kita harus melakukan firman Tuhan. Ya. Kalau kita tidak melakukan firman Tuhan, ramai orang tidak dapat mengenal Yesus melalui kita. So kita harus melakukan itu, ya, saudara dan saudari. Dunia ini menodai orang Kristian dan mulai mengotori orang Kristian, ya. So jika kita ada persahabatan dengan dunia, kita akan berjauhan daripada Allah. Ya.
Kita harus menggunakan segala peluang yang kita ada untuk memberitakan Injil dan untuk melakukan pelayanan Yesus Kristus supaya lebih ramai orang lagi akan datang kepada Allah. Ya, saudara-saudari, lebih ramai. Ya. Yesus inginkan semua orang untuk diselamatkan, bukan hanya kamu dan saya, tapi semua orang untuk diselamatkan. So, apakah bahagian kamu dalam penyelamatan ini? Adakah kamu ingin bekerja bersama dengan Allah, ataupun kita hanya mau berduduk dan hanya mau mendengar dan berbuah, kita katakan berbuah sendiri, tetapi buah itu tidak ada manfaat bagi orang-orang lain. Ya, saudara-saudari, kita harus fikirkan. Nah, mari kita berdoa ya. Kita ada beberapa perkara di sini kita boleh berdoa. Saya akan pimpin kita dalam doa. Kita berdoa bersama-sama ya. Kita berdoa agar firman Tuhan kita dapat menerima dalam hati kita ya. Menerima firman Tuhan dan ia menjadi satu benih ya di dalam hati kita. Ya, mari kita berdoa, saudara-saudari. Bapa di surga, kami mengucap syukur ya Tuhan. Kami berdoa Tuhan agar Engkau bersama dengan kami, Engkau akan berikan kami ya Tuhan kekuatan dalam hati kami ya Tuhan untuk menerima firman-Mu ya Tuhan. Supaya firman-Mu akan menjadi satu benih di dalam hati kami dan ia akan menjadi dan bertumbuh menjadi satu pokok dan akan berbuah ya Tuhan. Agar firman-Mu itu ya Tuhan akan disampaikan kepada semua orang ya Tuhan. Buah itu ya Tuhan akan dapat diperlihatkan oleh ramai orang dan mereka semua dapat melihat agar kerana Engkau telah bekerja dalam kehidupan kami ya Tuhan. Engkau berkatilah setiap pribadi ya Tuhan yang mendengar sabda firman-Mu ini ya Tuhan, supaya benih ini akan dapat ditanam dalam hati kita semua ya Tuhan. Terima kasih Bapa. Ini doa kami doakan dalam nama Yesus Kristus. Kedua, kita berdoa agar kita cepat untuk mendengar, lambat untuk bercakap dan marah. Ya. Sentiasa kita ingin bercakap tapi kita tidak ingin mendengar. Mari kita berdoa agar Tuhan akan mengontrolkan kita ya. Memberikan kita satu pendengaran yang kuat dan percakapan yang lambat agar kita tidak marah juga. Ya, mari kita berdoa. Bapa di surga, kami ucap syukur ya Tuhan, Engkau telah memberikan kami ya Tuhan deria ini ya Tuhan, pendengaran dan percakapan ya Tuhan. Kami sangat-sangat bersyukur kepada Engkau ya Tuhan. Tapi kami ingin agar Engkau akan dapat menolong kami untuk mengontrol, dapat mengawal apa yang kami percakapkan ya Tuhan. Supaya kami dapat mendengar lebih cepat lagi ya Tuhan, dan daripada bercakap ataupun daripada menjadi lebih marah ya Tuhan, daripada percakapan kami ya Tuhan. Kami berdoa Tuhan agar Engkau akan bersama dengan kami, berikan kami kekuatan itu ya Tuhan, untuk tidak ingin untuk bercakap apa yang kami inginkan supaya ia menjadi satu pertengkaran. Kami berdoa agar Engkau akan mengawal, membimbing, menyertai kami ya Tuhan. Sepanjang hari ini ya Tuhan dan hari-hari seterusnya ya Tuhan, Engkau bersama dengan kami. Terima kasih Tuhan, terima kasih Bapa. Dan ketiga, kita akan berdoakan agar Tuhan akan memberikan satu hati yang untuk melakukan pekerjaan Tuhan. Ya, kita bukan hanya dengar sahaja firman Tuhan, tapi kita akan melakukan pekerjaan Tuhan. Agar Roh Kudus akan memberikan penyertaan Dia, akan menggerakkan hati kita untuk melakukan pekerjaan Tuhan. Ya, mari kita berdoa, saudara-saudara. Bapa di surga, kami ucap syukur ya Tuhan. Sekali lagi kami berdoa agar Engkau akan bersama dengan kita semua ya Tuhan. Supaya kami bukan hanya mendengar sabda firman-Mu, tapi kami akan dapat melakukan firman-Mu ya Tuhan. Supaya ramai orang dapat melihat betapa indahnya, betapa baiknya Engkau ya Tuhan. Kami berdoa Tuhan agar Engkau sentiasa bersama dengan kami ya Tuhan. Berikan kami hati ya Tuhan. Engkau gerakkan hati kami ya Tuhan. Roh Kudus, Engkau gerakkan hati kami supaya kami dapat melakukan pelayanan yang Engkau ingin kami lakukan. Terima kasih Bapa, terima kasih Tuhan. Kami serahkan setiap pribadi yang mendengar sabda firman-Mu di tangan Engkau supaya mereka dapat digerakkan oleh Roh Kudus, dan Roh Kudus Engkau akan menyertai mereka sepanjang hari, sepanjang yang mereka akan berjalan di dunia ini. Engkau akan sentiasa bersama dengan mereka. Terima kasih Tuhan, terima kasih Bapa. Ini doa kami doakan dalam nama Yesus Kristus. Amin. Amin. Ku
seperti-Mu Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanku, memuliakan nama-Mu. Ku mau seperti-Mu Yesus,